Hi guys, welcome back to my another day and another vlog. Okay guys, hari ni aku nak ke country hike Kajang. So far call time aku pukul 9 kat sana, and then waste ETA estimate time aku sampai dalam 8.55 macam tu lah. 8.55, 8.56. Klien aku yang decide untuk shoot dekat situ. Okay guys, aku drive dulu and then aku nak breakfast. So aku ada buat breakfast sikit tadi, dengan roti dengan Nutella je. Cukup untuk aku ambil energy sikit. Okay guys, aku dah sampai kat location ni, Control Hike Kajang. Sebenarnya tempat ni luas gila kot. Luas gila dan rumah dia bapak besar-besar gila semua. Semua besar. Aku first time tengok rumah macam istana kat sini, tapi memang besar lah. Kita bersama Zulfitri ni. Kita biru sikit Zulfitri. Jangan lain macam pusing. Benda lah diorang buat guys. Yes, nice one. Macam tu kan kau ya? Perasaan kau hari ni panas ke tak? Masih nak shot hari ni? Hot. Ini model kita hari ni. Siapa nak boleh follow dia kat sini. Afia Natasha _ sini bawah ni bawah. Ini model kita tajam kita. Kurangnya lah macam ni. Okay, no, kamera macam ni. Okay guys, aku dah selesai photoshoot hari ni, and then now kita akan balik ke Kajang. And before that aku nak makan dulu dengan aku punya assistant tadi. So dia dah datang jauh, kita akan belanja makan dulu lah, and then isi perut dulu, baru kita balik. Jangan lupa klik button subscribe dan turn on notification untuk aku punya YouTube channel. See ya, bye, love you guys.